Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Dan seperti biasa saudara, pada malam ini kita bersiaran secara langsung dari studio C Sri Pentas, Bandar Utama, dalam rancangan Halaqah. Dan insyaAllah perbincangan kita pada malam ini satu perbincangan yang cukup menarik, insyaAllah saya janjikan. Dan tajuk perbincangan kita pada malam ini ialah susu kambing. Manusia dicipta dan dalam masa yang sama Allah Subhanahu Wa Taala juga ciptakan binatang berkaki empat. Bila sebut Al-An'am, ma'ruf di kalangan orang Arab, An'am ialah binatang berkaki empat, tak termasuk binatang yang berkaki dua. Itu kita kena mafhum. Yang seterusnya pula Allah Subhanahu Wa Taala sebut pada binatang-binatang ini pula ada manfaat yang cukup besar bagi manusia. Apa di antaranya tuan-tuan? Susu. Itu yang kita bincang. Topik perbincangan kita, bagaimana kita nak lihat susu kambing ini sebagai satu manfaat yang cukup besar bagi orang Islam, ataupun sebagai satu alternatif pemakanan yang patut dijadikan sebagai rutin dalam kehidupan kita. Jadi untuk itu Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam ayat ini, wa manafi'u wa minha ta'kulun. Bukan saja susu itu kita ambil, dagingnya juga kita makan. Sungguhnya pada binatang ternak itu benar-benar terdapat pelajaran bagi kamu. Kenapa? Kami memberimu minum daripada apa yang berada dalam perutnya, yang berupa susu yang bersih antara tahi dan darah, yang mudah ditelan bagi orang-orang yang meminumnya. Jadi yang paling istimewa di kalangan bangsa Arab pada satu ketika Nabi diutus ialah susu, tuan-tuan. Sebenarnya doktor, apa yang istimewa sangat susu kambing? Itu persoalannya. Mengapa susu kambing? Tak disebut susu lain. Mengapa susu kambing? Soalan tentang bagaimana susu kambing ini menjadi pilihan Allah Subhanahu Wa Taala adalah merupakan satu soalan yang cukup cantik. Bagi saya soalan cepu emas pada malam ni. Yeah. Sebab memelihara kambing ini adalah sunnah Nabi-Nabi. Sebab itu juga kenapa kemudiannya susu kambing ini menjadi begitu istimewa. Sebab yang pertamanya, kalau kita lihat di tanah Arab, mana ada padang ragut? Tumbuh-tumbuhan hijau tak ada. Saya pergi ke Mekah, saya tengok kambing ni dia besar tepi-tepi celah-celah batu saja. Yeah. Rupa-rupanya dia menjilat pada batu-batu itu ada lumut-lumut yang tumbuh. Lumut-lumut ini, sidang penonton sekalian, kaya dengan minerals, kaya dengan garam galian, kaya dengan kalsium, kaya dengan semua khasiat-khasiat pemakanan yang diperlukan oleh manusia. Tapi kita tak boleh jilat lumut. Yeah. Sebab itulah ditugaskan kambing tu jilat lumut tu, kemudian lumut tu dihadamkan dalam perut dia dan dikeluarkan melalui susu dia, susu yang berkhasiat. Sebab itulah kalau kita tengok susu kambing ni memang istimewa lah. Dia mengandungi enzim-enzim yang penting untuk manusia, protein, dia mengandungi vitamin-vitamin, mengandungi kolin, inositol. Ini beberapa bahan-bahan yang penting dalam susu kambing. Dan juga dia boleh menjadi ubat bagi penyakit-penyakit seperti alergik. Dia juga penyakit seperti radang sendi, arthritis. Bagus kalau kita minum susu kambing ni, terutama untuk makcik-makcik yang dah dewasa, bukan tua lama. Sebut tua nanti marah pula. Dia juga bagus untuk mengubat anak-anak yang terkena penyakit kuning. Penyakit kuning bagus. Walaupun dari segi perubatan tak ada pembuktian yang secara saintifik, tetapi kebanyakan daripada anak-anak yang diberikan susu kambing ternyata cepat pulih daripada penyakit kuning. Begitu juga dengan penyakit alergi dan juga insomnia, iaitu penyakit yang mana susah nak tidur. Rupa-rupanya segelas susu kambing yang panas sebelum kita tidur tu, amalan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, menyebabkan Nabi mudah tidur dan mudah jaga. Yang keduanya, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut tidak ada nabi yang diutus. Maksudnya Nabi Musa, Nabi Daud, Nabi Zakaria, nabi-nabi yang diutus, kesemua mereka melalui proses mengembala kambing. Sebab itu Nabi sebut, wa hal min nabiyyin illa wa qad ra'aha. Tidak ada seorang nabi yang terkecuali melainkan nabi-nabi itu terlibat dengan pengembalaan kambing. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kat kita, tuan-tuan dan puan-puan, ya seperti mana disebut oleh Abu Ubaidah bin Atha, Rasulullah telah bersabda, al-ghanamu barakatun mawdu'ah. Kambing ini merupakan binatang yang penuh dengan keberkatan yang ditinggal-tinggalkan oleh orang. Sebab itu Nabi sebut, ittakhidhu al-ghanama fa innaha barakah. Apa maksud dia? Maksudnya Nabi kata, belalah kambing, peliharalah kambing kerana ada padanya barakah.
Kalau tiba-tiba anak sakit kuning macam doktor sebut tadi, boleh bagi. Memang dari sudut saintifiknya belum dibuktikan. Hari ini tak dibuktikan, esok lusa kita tak tahu. Sebab pemakanan ini bukannya hari ini kita temu, hari ini boleh kita buktikan dari sudut fakta saintifik dia. Cuma bila susu kambing ni dia ada unsur hiti, kita panggil, maksudnya unsur memanaskan tubuh badan. Bila budak minum panas tubuh badan, ini akan menyebabkan budak buang air, keluarlah perkara-perkara toksitoksi dan juga yang tidak baik, menyebabkan budak itu sehat. Jadi ini dari sudut hikmahnya. Jadi untuk itu tuan-tuan dan puan-puan rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, biarpun kambing kecil tak sebesar unta, tetapi Nabi sebut ada padanya barakah, dan itulah yang jadi pengembalaan yang dijaga oleh Nabi, dan Nabi dapat kekuatan, ya, kerana Nabi telah belajar sesuatu yang luar biasa dengan mengembala kambing. Terima kasih. Bila kita lihat komposisi susu kambing dengan susu ibu, rupa-rupanya susu kambing dengan susu ibu ni hampir-hampir sama. Hampir-hampir sama. Hampir-hampir sama. Lemaknya 3.1% sama dengan susu ibu. Proteinnya lebih kurang 3.7% sama dengan susu ibu. Manakala airnya, kandungan airnya 86.7% lebih kurang sama dengan susu ibu. Sebab itulah di zaman Nabi, susu kambing ni dijadikan sebagai alternatif kepada susu ibu ketika mana ibu tak dapat menyusukan anak. Sehingga terbentuknya akal dan juga IQ anak tadi dalam bentuk yang hampir sama, dia mendapat susu ibu yang kedua. Sebab itulah susu kambing ini sangat-sangat digalakkan di kalangan orang Arab kerana hikmahnya cukup besar. Dan kalau tak ada susu ibu dan juga ibu susu yang kedua, bolehlah dibuat sebagai alternatif susu ibu campur susu kambing. Tapi sekarang kita pun dah tak buat dah benda-benda tu, kerana kita telah meninggalkan sunnah Nabi SAW. Jadi sebab itulah kita harap dengan adanya program Halaqah malam ni membincangkan susu kambing, kita balik pada sunnah Nabi SAW. InsyaAllah anak-anak yang akan lahir akan lebih lagi menjadi anak-anak yang sihat, anak-anak yang cerdas akalnya, anak-anak yang pintar akalnya, dan lebih-lebih lagi anak-anak yang soleh. Itu yang kita nak. Dari sudut, kita lihat pula dari sudut digestibility, dari sudut penghadaman. Sebab tu susu kambing ni, walaupun tadi Ustaz Farid dah jelaskan, bukan maksud kita bincang susu kambing ni untuk nak replace, untuk nak ganti susu ibu. Tak boleh. Tak boleh. Memang susu ibu ni yang terbaik. Tidak ada lagi susu yang lebih baik daripada susu ibu. Tetapi sebagai suplemen, sebagai makanan tambahan untuk mencerdaskan otak anak, perkembangan yang baik, kemudian mengekalkan protein, kolin, inositol. Ini yang penting untuk perkembangan mental anak-anak kita. Elok kita bagi susu kambing berbanding dengan susu formula. Sebab tu kalau kita tengok kenapa susu kambing ni menjadi pilihan, sebab apabila kadar lemak dia sama dengan kadar lemak yang ada dalam susu ibu, protein sama dengan kadar protein yang ada dalam susu ibu, dan juga kandungan airnya sama, bermakna dia mudah dicernakan. Bahkan molekul-molekul lemaknya kecil. Jadi menyebabkan dia senang dihadam dalam perut, dan dia akan menghasilkan, apabila susu kambing ni kita beri minum kepada anak, dia akan menghasilkan kolostrum. Kolostrum ni adalah ibu susu yang kita panggil susu awal ibu. Jadi kita sibuk makan IgG. Kan, macam-macam IgG kan. IgG Hijaz lah, IgG apalah. Tapi IgG yang terbaik sekali ialah terhasil daripada kolostrum, daripada susu kambing yang fresh. Sebab tu, tapi masalah sekarang ni macam Ustaz Rabi kata tadi, kita susah nak dapat susu kambing sekarang ni. Sebab orang bela kambing pun banyaknya tak lagi menghasilkan susu. Kambing pun tak berapa nak jadi susu dah sekarang ni. Jadi kambing yang commercialized. Jadi sebab itulah kalau kita lihat ya, apabila komposisi susu kambing ini menghampiri komposisi susu ibu, bermakna peranan dia sebagai makanan tambahan itu dekat dengan kita. Sebab itulah kalau kita tengok ya, untuk susu kambing ni juga dia tak bermasalah. Macam tadi Ustaz menyebut tentang apakah usia anak. Jadi sebab tu saya janji nak jawab dalam pusingan yang kali ini. Kalau kita lihat, susu kambing juga dia rendah laktos. Kadang-kadang ada kanak-kanak yang kalau susu formula laktos dia tinggi, menyebabkan akhirnya dia dapat satu penyakit dia panggil glucose intolerance. Jadi glucose intolerance selalunya ialah lactose intolerance, sebab kandungan laktos yang tinggi. Tetapi kandungan laktos dalam susu kambing rendah, menyebabkan semua peringkat anak-anak daripada hari pertama dia lahir, dia dah sesuai untuk minum susu kambing. Tapi macam kita kata tadilah, eloknya bagi susu ibu dulu. Selepas 2 minggu atau 3 minggu, kalau kita nak campur sikit, kita boleh bagi susu kambing sebagai suplemen. Dan akhirnya ini akan menggalakkan pertumbuhan anak tersebut supaya kadar IQ dia, perkembangan IQ dia, perkembangan minda dia berada pada tahap yang maksimum. Kerana semua jenis protein dan juga enzim. Sebab tu susu kambing juga kaya dengan enzim. Yang mana enzim-enzim ni contohnya alkaline phosphatase, xanthines, ini semua penting, terutamanya dalam badan orang perempuan. Orang perempuan ni dia
emosi dia dikawal oleh hormon. Sebab tu kadang-kadang bila dia datang bulan, ni masalah. Kan? Tapi bila minum susu kambing, dia dapat mengelakkan berlakunya ketidakseimbangan hormon ini. Ambil 3 gelas sebelum tidur, insya-Allah esok pagi bangkit tak meracau. Sebab itulah inilah khasiat susu kambing yang cukup hebat, yang Allah Ta'ala sembunyikan dalam kambing itu supaya kita ambil ikut sunnah Nabi SAW. Kalau Nabi tak pelihara kambing, kita pun tak tahu ada khasiat pada susu kambing. Subhanallah. Subhanallah. Paling besar daripada susu kambing, yang pertamanya dia memudahkan penghalaman. Dia akan dapat menghilangkan masalah kalau kita orang kampung sebut sembelit lah, ataupun undigested food. Sebab tu dia juga sebagai pelawas susu kambing ini. Yang keduanya, dia mengandungi lemak, tapi lemaknya itu adalah optimum dengan lemak manusia. Dan kita lihat dalam hadis-hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, dalam satu kitab, memang Kitabul At'imah, disebut bahawa Nabi suka minum susu kambing. Itu kesimpulan kita. Nabi suka minum susu kambing. Jadi sunnahnya kalau kita juga minum susu kambing, kita dah ikut Nabi SAW. Walaupun Nabi tak sebut dari sudut saintifiknya pada hari itu, tetapi manfaatnya cukup besar. Dalam sepotong hadis Nabi SAW sebut, alaikum bil ghanami fa innaha min dawabil jannah. Maksudnya hendaklah kamu iltizam ataupun hendaklah kamu berpegang kepada kambing ni, bukan pegang kambing. Maksudnya bila sebut demikian, kita faham apa saja yang dapat kita dapat ambil daripada kambing, sama ada dagingnya, bulunya. Ya, Arab memang terkenal kalau bulu kambing buat baju memang terkenal. Ya, bulunya, susunya, kerana Nabi kata itu adalah kenderaan dalam syurga. Unta mungkin Nabi tak sebut tuan-tuan dalam hadis-hadisnya, tapi Nabi sebut kambing. Kerana cute-nya, comelnya kambing ni, kalau tuan-tuan lihat, kalau anak kambing tu seronok tengok tuan-tuan, hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala jadikan. Maksudnya Nabi suruh kita iltizam dengan kambing. Yang keduanya, Nabi SAW sebut, kana SAW, ya, Nabi ni ada keinginan. Macam kita ni suka minum teh tarik, tuan-tuan kan. Nabi ada benda yang Nabi suka minum. Apa dia? Nabi suka minum susu kambing. Sebab itu disebut yahtassu bi syarabi labaniha. Nabi memang khususkan kalau minum, Nabi suka minum susu kambing. Sebab itu Nabi boleh hafal Quran, Nabi boleh ingat nama sahabat, Nabi boleh mentadbir, Nabi ada emosi yang stabil, Nabi mempunyai kecerdasan minda sebab Nabi mengamalkan minum susu kambing. Dan tapi Nabi minum fresh. Jadi sekarang ni bila kita sebut dalam ayat Al-Quran tadi ada disebut padanya ada dif'un wa manafi'. Dif'un ni maksudnya dia memanaskan. Sebab itu molekul-molekul dia ni bila kita sejukkan, dia tak usap. Sebab kalori dia tinggi. Apabila kalori dia tinggi, dia membekalkan tenaga yang banyak kepada badan, dia memanaskan darah. Sebab tu Nabi suka minum susu kambing. Sebab antaranya khasiat susu kambing ni, dia menguatkan tenaga. Bukan tenaga lelaki sahaja, tenaga perempuan sama. Sebab tu orang perempuan yang meragam-meragam tu bagi minum susu kambing, InsyaAllah tak meragam. Sebab tu Rasulullah SAW dia boleh beristeri lebih. Sebab tu dalam susu kambing ni juga dia mempunyai mineral, kandungan khasiat vitamin A, B, C, D, E, K. Sehingga semua jenis vitamin yang patut ada dalam makanan, semua ada dalam susu kambing. Dan tak ada susu lain yang mengandungi khasiat. Dia boleh menambahkan benih lelaki. Sebab itu sunnah Nabi. Jadi kalau kita dapat ikutlah benda-benda macam ni, insya-Allah kita akan dapat kesejahteraan, kekuatan, lahir zuriat-zuriat yang baik, lahir zuriat-zuriat yang cerdik, yang pintar, yang pandai, yang pantas, serta orang yang sabar macam Nabi SAW. Kita nak lahirkan ramai manusia seperti Rasulullah SAW, maka akan amanlah dunia ini, insya-Allah. Maknanya bila kita menceritakan kelebihan susu kambing, sebenarnya pada masa yang sama kita mendetailkan bagaimana agungnya Allah, hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala, dan betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang selalu kita sebut, yang selalu kita ucapkan apa yang disebut oleh Allah, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah, adalah pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu contoh tauladan yang terbaik. Jadi apakah salahnya kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minum susu kambing, kita minum ni dengan tujuan untuk kita mengikut apa yang pernah dilakukan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan khasiatnya seperti yang disebut oleh Dr. Jamno tadi terlalu banyak, dan kita boleh lihat kajian-kajian dari masa ke semasa menunjukkan bahawa susu kambing ini ada kelebihannya, dan kita yakin inilah sesuatu apabila yang telah diamalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ada kelebihannya.